Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Selamat datang ke C4D Malaya. Saya Rosli Abdul Ghani. Di sini seterusnya kita akan kongsikan pula antara kaedah serta teknik asas bagi penggunaan fungsi usul objek dari jenis effectors dan juga fill serta fall off beserta kesan rajah lakaran vertex width map di dalam persekitaran aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 bagi membolehkan kita mencipta hasil kesan animasi MoGraph kepada unsur objek dari jenis MoGraph dan juga kepada model objek 3D yang bukan dari jenis MoGraph ataupun non-MoGraph objects beserta kesan rajah lakaran vertex width map yang dapat kita gunakan untuk mencipta hasil kesan width map di dalam persekitaran aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini. Seperti yang dapat sama-sama kita lihat di sini sekarang adalah satu contoh hasil kesan lakaran rajah vertex width map yang mana dapat kita animasikan bersama kesan ataupun fungsi objek dari sistem simulasi 3D dinamik dan juga kepada objek MoGraph di dalam Cinema 4D Release 23 kali ini. Baiklah, di sini seterusnya kita pergi kepada contoh fail kerja projek yang kita ada di sini sekarang. Fail projek yang ada di sini sebenarnya dapat kita temui dari pautan menu window menerusi panel bagi content browser. Dari pilihan kategori bagi example scenes, dari sub kategori bagi low poly, kita akan dapat temui dua senario fail kerja projek Cinema 4D yang bakal kita gunakan di sini. Baiklah, di sini seterusnya kita akan animasikan objek 3D yang kita ada di sini sekarang. Kita tutup dulu objek kepada dan kita navigasikan di dalam viewport kita di sini untuk kita mendapatkan sudut angle yang hendak kita mulakan di sini. Baiklah, di sini untuk membolehkan kita menganimasikan setiap model objek 3D yang ada di dalam senario fail kerja projek Cinema 4D kita kali ini, kita boleh buatkan kesemua himpunan group bagi objek objek model 3D yang sedia ada di sini kepada objek MoGraph dari jenis Brown Fracture yang dapat kita temui dari pautan berbutang MoGraph yang di sini. Dari objek Brown Fracture, tekan alternate dan pastikan kesemua himpunan 3 grup yang ada dari senario file kerja projek kita di sini telah pun dipilih. Pergi kepada himpunan objek MoGraph pada objek Brown Fracture, tekan alternate, tekan alt key dan pilih objek Brown Fracture untuk kita memasukkan secara auto kesemua objek ataupun grup himpunan model-model 3D yang ada di sini tadi ke dalam objek Brown Fracture yang dapat kita lihat di sini sekarang. Dan menerusi tab bagi objek, kita tutup fungsi option bagi colorize. Dan pada setiap objek Brown Fracture menerusi tab bagi sources, kita delete fungsi generator yang sedia ada bagi semua objek Brown Fracture yang telah kita masukkan kepada grup himpunan model-model objek 3D yang ada di sini. Kita lihat. Dan pilih ke semua objek Brown Fracture yang telah kita masukkan di sini tadi. Dan kita bolehlah masukkan satu fungsi effector dari jenis plane effector. Pastikan ke semua objek Brown Fracture telah dipilih. Pergi kepada grup himpunan bagi objek MoGraph dan pilih objek effector dari jenis plane. Dan dengan objek plane yang telah kita masukkan di sini, kita dapat melihat model objek 3D kita sini telah pun dinaikkan sedikit ke atas dan dari tab parameter kita dapat melihat fungsi position bagi X telah pun dinyatakan sebanyak 100 cm yang mana telah menyatakan nilai yang dapat kita lihat di sini bagi menaikkan ke semua objek 3D ke atas. Dan untuk kita menganimasikan ke semua objek 3D yang telah kita ubah kepada objek warna yang ada di sini, kita perlu pergi kepada tab bagi fill dan dari sini bolehlah kita masukkan dari pilihan fungsi fill objek yang ada di sini satu fungsi fill layer dari jenis linear fill. Dan pada objek linear fill yang di sini, pergi kepada tab bagi ini dia aktifkan objek linear fill dan kita dapat tentukan arah direction
di mana kita hendak animasikan objek fill tersebut. Sebagai contoh, pada posisi X kita dapat seret pada panah icon pada paksi X, dan pada paksi Y, positif Y, kita boleh seret pada paksi hijau iaitu pada paksi X, dan pada paksi positif Z pula kita dapat menyeret pada paksi yang berwarna biru untuk kita menganimasikan keseluruhan model objek 3D yang kita ada di sini sekarang. Bila dari tab bagi parameter pula, kita boleh nyatakan nilai-nilai lain seperti scale dengan mengaktifkan fungsi uniform scale, nyatakan nilai scale kepada -1, dan pada property rotation kita boleh nyatakan semua nilai paksi rotation X, Y, dan Z kepada 90 darjah. Dan pada objek linear, dan di sini bolehlah kita letakkan satu fungsi keyframe pada frame permulaan iaitu pada frame 0, dan pada frame yang akhir kita seret pada paksi biru dan bawa ke atas ataupun ke sebelah kanan untuk kita menganimasikan keseluruhan model objek 3D yang ada di dalam senario projek kita di sini. Itu dia, amat mudah sekali. Dan dari tab ataupun objek bagi plane pergi kepada tab bagi fall off. Di sini kita boleh masukkan satu fungsi filter layer dari jenis time. Dan sekarang bolehlah kita rewind, cuba mainkan animasi kita sini. Kita dapat melihat fungsi time selalunya akan menganimasikan, kita nyatakan nilai rate kepada 70 frame, ataupun kita boleh alihkan sedikit objek linear fill kita sini ke sebelah dalam, ataupun kita pergi pada objek plane, cuba mainkan sekali lagi. Nah, itu dia, kita dapat melihat hasil kesan animasi telah pun dimasukkan kepada objek 3D kita sini. Kita perlu balikkan hasil kesan animasi dengan menggunakan satu fungsi modify layer dari jenis invert untuk kita balikkan keseluruhan hasil kesan animasi homograph yang telah terhasil di sini sekarang. Itu dia. Dan pada objek linear kita boleh seret sedikit ke atas, itu dia, dan sedikit lagi. Dan pada objek plane pergi kepada tab bagi fall off, dan kita nyatakan nilai time kepada 30 frame, ataupun kita boleh tutup dulu fungsi invert bagi melihat hasil kesan animasi objek linear. Kita perlu masukkan semula, itu dia, dan cuba buka semula, itu dia, ke semua objek time dan juga invert yang ada di sini dia. Kita perlu nyatakan nilai rate kepada 70 frame semula, itu dia. Dan sekarang bolehlah kita seret objek linear fill sedikit ke kiri untuk kita menghilangkan hasil kesan animasi tersebut, itu dia. Jadi di sini kita telah dapat menganimasikan keseluruhan model objek 3D yang mana telah kita ubah kepada model objek Voronoi fracture dari objek homograph yang di sini secara automatik dengan menggunakan fungsi filter layer dari jenis time dan juga fungsi modify layer dari jenis invert kepada fill layer yang mana telah kita gunakan dari jenis linear, yang mana dapat kita animasikan tanpa menyatakan sebarang fungsi keyframe di dalam paparan panel timeline yang kita ada di sini sekarang. Itu dia, amat menarik dan amat mudah sekali. Dan untuk langkah seterusnya kita pergi kepada scene kedua yang kita ada di sini, iaitu scene beach yang ada di sini. Dan di sini kita tidak akan menggunakan sebarang objek homograph. Sebaliknya kita akan menganimasikan strap model objek 3D yang ada di sini yang mana telah dihasilkan dari beberapa jenis objek 3D primitif. Dan terlebih dahulu kita pergi kepada objek C yang di sini, kita tukarkan paparan tekstur untuk kita melihat dengan lebih jelas lagi. Itu dia tekstur bagi objek C yang di sini. Dan pada objek C di sini bolehlah kita pergi kepada tab bagi objek homograph dan tekan shift, kita masukkan satu objek effector dari jenis random. Dan dari objek random yang telah dimasukkan secara auto ke dalam objek C kita sini, kita seret ke bawah dari objek displacer. Dan sekarang bolehlah kita cuba mainkan hasil kesan animasi kita di sini.
Untuk kita menganimasikan objek C yang mana bukan dari jenis objek MoGraph, iaitu ianya dari jenis objek yang mana telah diubah kepada objek editable. Di sini kita perlu pergi kepada tab bagi objek effector bagi random, pergi kepada tab bagi deformer, dan kita perlu nyatakan fungsi deformation kepada nilai objek ataupun kepada fungsi point. Jadi kita dapat melihat perubahan setiap hasil nilai yang mana dapat kita tentukan dari hasil kesan deformation yang ada di sini ataupun kepada objek polygon. Dan dari tab bagi effector bolehlah kita tukarkan fungsi random mode kepada noise untuk kita melihat itu dia hasil kesan animasi yang terbentuk yang mana telah diubah dari kesan deformation yang dapat kita tentukan dari tab bagi deformer yang di sini. Kita cuba tukarkan kepada point dia. Dari tab bagi parameter pula bolehlah kita nyatakan nilai property bagi position X, Y dan Z kepada 100 untuk kita besarkan sedikit hasil kesan deformation kepada objek C kita di sini. Dan dari tab bagi effector pula kita boleh mengawal kelajuan animasi kita di sini ataupun kita boleh mengubah nilai scale bagi keseluruhan hasil kesan deformation pada objek C kita di sini tadi. Itu dia. Amat menarik dan amat mudah sekali. Contoh lain yang dapat kita gunakan di sini sebagai contoh kepada objek bagi vegetation yang di sini, iaitu objek pokok coconut tree yang ada di sini sekarang. Dari objek leaf kita boleh buatkan satu himpunan grup yang baru dengan menekan kunci Alt G, dan dari grup baru yang mana telah kita buatkan di sini pergi kepada objek null yang mana telah kita buatkan di sini tadi, dan dari himpunan grup objek bagi MoGraph tekan shift dan kita pilih fungsi effector dari jenis shader, dan dari objek shader yang mana telah dimasukkan di sini kita perlu tukarkan fungsi deformer kepada hasil kesan deformation kepada objek itu dia. Dan dari objek shader yang ada di sini pergi kepada tab bagi fall off, dan di sini bolehlah kita masukkan satu fungsi fill layer dari jenis spherical fill, dan kita hentikan movie kita di sini, dan kita perlu seret objek spherical fill tersebut supaya berada tepat pada bahagian tengah objek pokok kelapa kita di sini. Dan dari titik kuning yang ada di sini bolehlah kita besarkan sedikit hasil kesan itu dia, hasil kesan deformation yang bakal terbentuk kepada himpunan grup bagi coconut tree yang di sini telah kita masukkan dengan satu objek fungsi shader. Dan dari objek shader pergi kepada tab bagi shading. Di sini bolehlah kita nyatakan satu fungsi shader dari jenis noise, dan dari objek noise kita boleh terlebih dahulu nyatakan fungsi scale kepada 300% dan fungsi animation speed kepada 10. Dan sekarang cuba rewind dan mainkan hasil kesan animasi itu dia yang mana telah kita peroleh di sini, dan kita boleh kurangkan hasil kesan animasi kepada 5. Dan untuk fungsi loop period pula kita nyatakan hasil tempoh gelungan sebanyak 3 kali untuk 30 frame per second, yang mana kita dapat melihat hasil gelungan yang lengkap ataupun perfect loop telah pun terhasil kepada fungsi effector shader yang telah kita nyatakan di sini. Dan dari objek shader pergi kepada tab bagi parameter. Dari sini bolehlah kita nyatakan nilai bagi position X, Y dan Z kepada 10. Tutup fungsi scale, buka fungsi rotation dan nyatakan nilai rotation X, Y dan Z kepada 30. Itu dia. Kita dapat melihat hasil kesan animasi yang dihasilkan secara automatik tanpa sebarang fungsi keyframe yang mana telah dinyatakan di dalam panel timeline kita di sini kepada dua objek C dan juga coconut tree yang telah kita buatkan di sini sekarang. Itu dia, amat menarik dan amat mudah sekali. Dan selain dari itu contoh lain yang boleh kita gunakan di sini adalah kepada objek umbrella yang ada di sini sekarang. Dari grup himpunan objek umbrella
Ini dia objek umbrella. Kita pergi kepada himpunan grup objek MoGraph. Kita masukkan satu fungsi vektor dari jenis formula, tekan shift dan klik pada objek formula untuk kita memasukkan secara automatik objek formula tersebut kepada objek umbrella kita di sini. Pada objek formula, pergi kepada tab bagi deformer dan tukarkan fungsi deformation kepada objek. Ataupun kita boleh memilih kepada deformation kepada point ataupun polygon. Dan di sini kita perlu tukarkan kepada objek. Dan dari tab bagi parameter tutup fungsi scale. Dan di sini kita cuba nyatakan nilai position x, y dan z kepada 10. Dan aktifkan fungsi rotation, nyatakan nilai rotation x, y dan z kepada 30. Itu dia. Dapat menarik sekali. Dan dari tab bagi efektor, kita boleh kurangkan hasil kesan formula yang mana telah dimasukkan kepada objek efektor dari jenis formula ini dengan membahagikan kepada 6. Itu dia, untuk kita memperlahankan sedikit, ataupun kita boleh menggunakan nilai kecil yang lain untuk kita melihat hasil kesan animasi yang dihasilkan secara automatik tanpa perlu menggunakan sebarang fungsi keyframe di dalam panel timeline edit kita di sini. Itu dia, amat menarik dan amat mudah sekali. Satu lagi kaedah yang boleh kita gunakan di sini kepada objek bola sebagai contoh terakhir kita di sini. Dari objek ball, pergi kepada himpunan objek group objek MoGraph, tekan shift dan kita nyatakan satu fungsi efektor dari jenis time. Dan pada objek time, kita pergi kepada tab bagi deformer, tukar fungsi deformation kepada objek. Jadi kita dapat melihat hasil kesan animasi bagi putaran objek ball yang mana telah diaktifkan dari fungsi rotation yang di sini. Dan kita boleh aktifkan fungsi scale dengan menyatakan nilai scale bagi paksi Y kepada 0.25 itu dia. Dan kita aktifkan fungsi position dan kita naikkan sedikit pada paksi Y kepada 100 cm. Itu dia, menarik sekali. Dan dari objek time yang ada di sini, pergi kepada tab bagi fall off. Dan di sini kita boleh nyatakan satu fungsi filter layer yang sama dari jenis time dengan menyatakan nilai time kepada 10 frame per second, ataupun kita boleh memasukkan satu fungsi modify layer dari jenis formula. Itu dia, untuk kita melihat hasil kesan animasi yang lebih pantas. Pergi kepada objek time yang di sini, nyatakan nilai frame yang di sini kepada 30 frame ataupun pada 90 frame untuk keseluruhan tempoh durasi animasi kita di sini. Itu dia. Dan kita boleh juga mengubah nilai parameter yang di sini kepada 200 cm untuk paksi X yang telah kita nyatakan kepada objek bola kita di sini. Dan dia antara contoh-contoh hasil kesan animasi bagi objek 3D primitif yang bukan dari jenis MoGraph ataupun non-MoGraph objek yang mana telah kita animasikan secara automatik tanpa perlu menggunakan sebarang fungsi keyframe, dengan hanya menggunakan beberapa fungsi MoGraph dari jenis efektor dan juga fill serta fall off. Dari himpunan tab bagi fall off yang di sini, kita dapat melihat beberapa objek fill dan juga fall off yang mana telah kita nyatakan kepada setiap fungsi efektor yang mana telah kita gunakan di sini. Dan untuk contoh terakhir yang ingin kita kongsikan sini, kita buatkan satu file project yang baru. Pergi kepada pautan menu window, buka dengan content browser item. Dari sini kita pergi kepada kategori bagi 3D object volume 2. Bagi sub kategori sculpting base mesh, kita gunakan satu objek male bus yang di sini dan kita dua klik untuk kita masukkan ke dalam viewport kita sini. Dan kita boleh sizekan sedikit objek 3D yang telah kita masukkan di sini tadi. Itu dia. Dan di sini sekarang, okey, besarkan sedikit lagi.
Dan kita akan gunakan satu fungsi lekaran rajah vertex weight map kepada model objek 3D yang mana telah pun ditukarkan kepada objek editable. Yang mana dari sini tekan kekuncian B untuk memaparkan fungsi graph shading line. Di sini kita perlu menambahkan beberapa fungsi subdivision kepada model objek 3D yang sedia ada di sini. Tekan kunci U dan S untuk kita menambahkan fungsi subdivision. Sekali lagi tekan U dan tekan S untuk menambahkan perincian subdivision kepada model objek mail bus 3D yang kita di sini. Dan dari pilihan operasi objek polygon yang di sini, pergi kepada fungsi objek polygon, dan dari fungsi menu bagi select, pergi kepada pilih fungsi menu bagi set vertex weight dan klik butang OK untuk kita menyatakan satu fungsi vertex map, vertex weight map kepada model objek 3D yang kita ada di sini sekarang. Dan dari objek vertex map yang telah kita masukkan di sini, aktifkan fungsi use fill, dan dari sini dari panel fill yang telah kita lihat di sini sekarang, kita telah pun disediakan dengan satu fungsi objek freeze, yang mana dari fungsi objek freeze ini kita boleh tukar fungsi mode kepada grow. Dan di sini bila mana kita animasikan animasi kita sini, kita tidak dapat melihat sebarang hasil kesan animasi, di mana di sini kita perlu masukkan satu fungsi fill layer dari jenis spherical fill, dan itu dia kita dapat melihat sekarang hasil kesan animasi yang mana telah dimasukkan kepada objek model 3D yang mana diaktifkan dari dengan kesan rajah vertex weight map yang kita buatkan di sini tadi. Di sini kita boleh nyatakan nilai grow freeze tadi kepada 20 untuk kita mempercepatkan sedikit. Ini tidak hasil kesan animasi kita di sini. Dan di sini seterusnya bolehlah kita tambahkan satu fungsi fill layer dari jenis shader fill, dan pada objek shader pada objek fill dari tab bagi shader yang di sini kita nyatakan satu fungsi noise, dan dari fungsi noise ini pula kita besarkan sedikit nilai global scale, dan kita aktifkan fungsi animation speed kepada 5, dan kita juga boleh menggunakan fungsi contrast untuk kita memperjelaskan lagi ataupun menerangkan lagi hasil kesan shadow fill kita di sini. Dan di sini kita perlu cuba tukarkan fungsi blending mode kepada add rewind, dan itu dia kita perlu tukarkan kepada screen. Itu dia. Kita dapat melihat hasil kesan shadow fill telah pun dimasukkan kepada hasil kesan rajah vertex weight map yang mana telah kita gunakan kepada model objek 3D kita sini. Itu dia, dan tekan kekuncian A untuk menutup fungsi graph shading line. Dan dari objek model 3D yang kita di sini sekarang, kita masukkan satu fungsi objek deformer dari jenis displacer. Tekan shift dan pilih objek displacer untuk kita memasukkan secara auto objek displacer kepada model objek 3D kita sini. Dan dari objek displacer kita boleh menyeret keseluruhan kesan rajah vertex weight map yang kita di sini ke dalam panel fall off bagi objek displacer tersebut. Dan dari objek shading yang di sini kita perlu salin hasil kesan shadow yang telah kita buatkan di sini tadi dari kesan rajah vertex weight map pada objek shadow. Dari properti bagi shadow, klik kanan dan pilih copy, pergi kepada fungsi displacer yang telah kita tambahkan di sini tadi. Ini dia. Dan di sini bolehlah dari tab bagi shading kita bolehlah klik kanan pada property shader dan pilih paste untuk kita memasukkan hasil kesan shader yang sama kepada model objek di sini. Itu dia, menarik sekali. Dan dari tab objek kita boleh kurangkan nilai height kepada -5. Itu dia. Kita melihat hasil kesan deformasi yang mana telah dibentuk dari kesan rajah vertex weight map yang mana telah kita buatkan dengan mudah dan pantas, hanya dengan menggunakan beberapa fungsi unsur fill layer dan juga fungsi fall off di dalam Cinema 4D release 23 kali ini. Baiklah, seterusnya dari fungsi material yang telah sedia ada di sini,
dari paparan warna, properti warna yang di sini, klik kanan dan pilih copy. Dan dari channel color kita perlu pilih fungsi texture dari jenis fusion, di mana fungsi shader bagi fusion membolehkan kita menggunakan fungsi use mask, iaitu menggunakan satu fungsi layer mask dari mask channel yang di sini. Klik dan pilih fungsi effects dari jenis vertex map, dan dari slot vertex map yang ada di sini bolehlah kita seret dan nyatakan fungsi vertex width map yang mana telah kita buatkan di sini tadi kepada saluran channel bagi mask channel yang ada di sini. Dan dari channel base yang ada di sini pula kita boleh gunakan satu fungsi layer. Dari slot layer yang di sini kita masukkan satu fungsi shader dari jenis color, dan dari fungsi color yang telah dibuatkan di sini, klik kanan dan pilih paste untuk kita menyatakan nilai warna yang mana telah kita salin di sini tadi, ataupun kita boleh menyatakan nilai warna yang lain jika kita inginkan di sini. Baiklah, ini dia, kita kembali kepada fungsi shader bagi fusion yang mana telah kita buatkan di sini tadi. Klik pada channel fusion tersebut, dan untuk fungsi blend channel pula kita boleh nyatakan satu fungsi layer, dan pada slot layer kita masukkan satu fungsi shader dari jenis dari jenis color, dan dari slot color bolehlah kita memilih mana-mana fungsi color yang hendak kita gunakan di sini. Itu dia. Dan sekarang kita juga boleh tukarkan fungsi mode kepada normal. Dan sekarang kita hentikan dulu, cuba rewind dan mainkan sekali lagi hasil kesan animasi. Itu dia, kita dapat melihat perubahan warna bagi sumber material shader yang mana telah kita masukkan kepada model objek 3D kita di sini, yang mana telah diaktifkan dari kesan rajah vertex width map yang mana telah kita nyatakan kepada sumber material dari jenis fusion material yang mana telah disertakan bersama dengan fungsi mask channel untuk kita menyatakan kesan rajah layer mask dari kesan rajah vertex width map yang mana ada di sini sekarang, dan juga dua saluran warna yang lain bersama dengan kesan rajah mask channel tersebut tadi. Itu dia, menarik sekali. Dan bila mana kita klik butang render, kita akan dapat melihat tidak hasil kesan deformasi dan juga hasil kesan dan perubahan warna material shader yang mana telah kita buatkan kepada saluran channel color yang di sini. Kita juga boleh klik kanan dan pilih copy, dan dari fungsi channel bagi luminance, klik kanan pada property texture dan pilih paste, dan kita nyatakan nilai brightness kepada 100, begitu juga mix strength. Dan sekarang bolehlah kita juga boleh menyalin meletakkan salinan bagi objek fusion tersebut kepada fungsi bump yang di sini. Klik kanan dan pilih paste, dan kita masukkan satu fungsi colorizer untuk kita memastikan kesan rajah hitam putih. Itu dia, kita dapat melihat di sini sekarang. Dan kita juga boleh salin kesan rajah yang di sini, dan kita nyatakan nilai bump strength kepada 50%, dan aktifkan fungsi displacement, dan kita letakkan salinan bagi objek texture bagi displacement map tersebut kepada saluran displacement, dinyatakan nilai height kepada 5. Dan sekarang cuba rewind dan mainkan hasil kesan animasi kita sini. Itu dia, amat menarik sekali. Kita melihat hasil kesan deformasi dan juga kesan rajah material shader yang mana telah kita buatkan kepada model objek 3D primitif ataupun objek editable objek yang mana telah kita sertakan bersama dengan kesan rajah vertex width map yang mana telah dijana dari beberapa fungsi fill dan juga fall off di dalam persekitaran aplikasi Maxon Cinema pada release 23 kali ini. Jadi hanya setakat itu sajalah yang dapat kita kongsikan bersama sini berkenaan kaedah asas bagi penggunaan fungsi objek monograph dari jenis vector, fill dan juga fall off
serta fungsi lakaran kesan raja vertex weak map yang mana dapat kita gunakan kepada model objek 3D dari jenis objek bukan nomograf ataupun non-nomograf objects. Diharapkan dengan sedikit perkongsian yang mana telah kita kongsikan bersama sini akan memberikan manfaat serta sedikit informasi untuk kita saksikan di sendiri hasil kesan animasi bagi model-model objek 3D dari jenis nomograf ataupun model objek 3D dari jenis non-nomograf objek dengan menggunakan fungsi effector, fill dan juga fall off serta fungsi kesan raja vertex weak map yang mana dapat kita gunakan kepada model objek 3D primitif dan juga model-model objek 3D yang bukan dari jenis nomograf. Sila ikuti paparan modul video tutorial yang ada di sini selanjutnya dan juga contoh paparan demo bagi hasil kesan animasi nomograf 3D dinamik yang mana dapat sama-sama kita saksikan di sini menerusi pautan link yang mana telah disediakan kepada kita di sini sekarang. Diharapkan sekali lagi dengan sedikit informasi ringkas yang mana telah kita kongsikan bersama di sini akan memberikan kita manfaat serta ilmu untuk kita aplikasikan sendiri hasil kesan animasi nomograf 3D dinamik dengan menggunakan fungsi fill dan juga fall off serta fungsi effector dan kesan raja vertex weak map dalam aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini. Dan sekali lagi saya Rosli Abdul Ghani, terima kasih kerana sudi berkongsi masa dan minat serta kesungguhan untuk kita mengikuti keseluruhan siri tutorial ringkas kita kali ini. Dan untuk itu saya Rosli Abdul Ghani, sekali lagi sekian, terima kasih, wassalam.